ketika hari yang dinanti-nantikan kian tiba. Mengandung 4 bulan? Kalau betullah tuan nak syakir macam mana? Kau cakap dengan aku sekarang. Siapa bapa anak luar nikah kau ni? Anak ni? Anak! Kau keluar! Kau keluar daripada rumah! Keluar! Hati mula diselubungi duka lara. Mana Lisa? Saksikan Minggu Akhir Dia Menantu Rahsia 7 malam di Akasia TV3.